Good morning, Assalamualaikum, what is up guys? Selamat kembali kepada Yuka, sebab Yusa sama Kari. So kat sini kita nampak Manchester City telah menunjukkan belang mereka yang sebenar guys, okay. Berada Liverpool dah jam, berada Arsenal pun dah jam lah sekarang. Sebab apa? Sebab sekarang ni kalau kau tanya aku, title bergantung pada tangan Manchester City. The only team yang ada power terhadap title is Manchester City. Kenapa aku cakap tu? Sebab obviously lah, kalau orang menang game in hand doang, dia akan terus naik ke atas. Okay, so maksudnya apa yang kita nampak kat sini bukan kaleng-kaleng lah. So maknanya kita nampak kalau lah di sebelum ni, Februari, March, April, kalau diorang dah diberi peluang untuk menuju ke hadapan, diorang akan terus ambil lah. Macam mana diorang buat kat Arsenal last season, yang paling latest lah kan. So season ni mungkin boleh buat kat Liverpool, but kita tak tahulah still kan. Tapi menengok kan apa, player-player X yang injured semua dah kembali, aku tak nampak doh team-team untuk halang Manchester City. Kalau kau rasa ada team yang boleh halang Manchester City, boleh komen kat bawah. So, kita simak game semalam, main kat Brentford. Kemenangan 3-1, ketercedukan Brentford 1 gol kepada 3. Mula-mula aku semua dah berbahagia termasuk aku. Lepas mau piskok, saya yo, this is the night. Satu kali lagi kita nampak MC dikenakan double over daripada Brentford. Sebab kalau kau ingat last season, dua kali betul-betul kemenangan Brentford terhadap City tanpa siapa-siapa expect. Especially sekarang kita nampak Tony dah balik. Cuma satu point yang penting kita lupa nak ambil. Penting itu Mbomo tak ada, mate. Alright. So kalau kau tahu, Mbomo kerja dia menggoringkan center back dengan physical dia, tapi tak ada kat sini. So kita mengharapkan Maupay, tapi at least okay lah, Maupay score kan. So macam kau nak complain apa. Tapi like bila tengok balik game, tak boleh nak bernafas. Ruthless gila MC. Aku rasa macam game ni menang, one of the main reason obviously sebab MC. Tapi at the same time, macam bila aku tengok seluruh player lah MC kan, start dari Ederson pun sama, the way dia relieve the pressing punya pressure tu, nampak kenapa City punya team ni so far boleh katakan of the world class team lah kan. Sebab last season menang treble bagai. So memang nampak macam mana untuk City draw atau kalah, yang aku tak nampak is only, the only way aku nampak is kalau team yang opposition dia lawan ni sit back, kunci habis-habisan, jangan bagi ruang. And nampak dia nak bagi chance sikit, baik bagi je physical, take a yellow card for the team. Tu that's the only way. Aku tak nampak macam dia nak buat benda tu, faham tak? So disebabkan aku dah cakap macam tu, aku rasa macam MC ni memang unstoppable. So kita kasi masa game semalam 3-1, masterclass pada Foden lah. Obviously aku tak tahu apa hal, mungkin sebab Haaland baru balik dari injury, member lupa nak score macam mana. Tapi okay, at least dia assist si Foden kan. Aku pun happy juga sebab Foden ada dalam team FPL aku. Tapi Foden memang ngajar lah si Haaland tu macam nak finish kan. Sebab nak cakap Haaland tak ada chance, ada je chance. Nak cakap apa, Alvarez tak ada chance, Alvarez lagi ya, 5 shot ke lebih kurang lah, tak silap aku, si Alvarez ni. So kita kena start bawah macam biasa lah. Ederson macam aku cakap, dalam game ni memang terbukti dia punya capability untuk play out of pressure tu. Tu yang paling aku tak ambil pasal Ederson. Aku rasa semua orang tahu benda tu. Walaupun orang selalu complain sebab one shot je concede score. Macam game ni kan, nampak shot daripada Maupay. Lepas tu score memang tak boleh nak keep clean sheet. And tu bukan dia punya forte lah. Lepas tu kalau apa defensive punya part pula, Walker involved eh. Semacam game ni jarang aku nak tengok Walker, bagi aku lah at least. Banyak wujud dalam permainan. First half banyak involved, second half banyak involved. Gvardio pun sama. Aku rasa member tu dahagakan goal. Member tu nampak macam dia punya placement of the shot pun bagi aku solid gak. Tapi Flecken on form lah malam ni, banyak save yang dia buat. Ya, bayangkan 15 shot on target, Mat. So kalau dia concede 3, 15 shot tu 12 lah, 12 save. So kira function lah tu, come on lah. And then the only negative, sebab tak, bagi aku tak ada negatif sangat kalau 3-1 Brentford ni. Tapi like kalau terpaksa analyse kan, the only negative aku nampak is diorang ni Brentford lah kan, MC ni, defensive partnership game ni bagi aku tak fluid sangat lah. Faham tak? Macam aku rasa Akhir dengan Diaz punya partnership maybe perlukan lagi masa kot bagi aku kan. Sebab nampak diorang agak shaky juga. Tapi mungkin sebab satu gol je pun kau nak cari like apa kesilapan, memang saya akan jumpa kan kalau kau cari benda tu kan. Tapi lagi banyak positif obviously. Cuma aku tak nampak lah dia punya, bagi aku apa, fluidity between Akhir dengan Diaz itu je kan. Dulu baru play defender, ada sebab aku rasa kenapa Akhir banyak juga digunakan dekat belah kiri, left back season ni, season sebelum ni pun sama. Tapi yelah, aku rasa member mahal Gvardiol, tak aku nak campak Akhir situ juga kan, agak-agak lah. So itu dari segi defensif lah. Kalau midfield pula bagi aku gini, Rodri banyak buat defend, buat kerja defend. Sebab kadang-kadang kalau kita tengok game-game yang MC kejar,
kau akan nampak Rodri digunakan bagi attack juga tau. Tapi kat sini tak. And kat sini defend. So kat situ apa yang kita nampak is dia tahu De Bruyne dah balik, so dia tak payah buat kerja-kerja kotor lah. Kerja-kerja kotor kau bagi dekat De Bruyne, member tu pergi saut kaki dekat bola sikit, bagi hantar bola kat kepala Foden. So one of the best pass of the game juga bagi aku kan. So kita nampak kat sini Rodri dia dah makin selesa untuk buat kerja kat belakang, sebab dia tahu member dia kat depan banyak. Bayangkan aku main dengan Silva dengan Foden dengan De Bruyne kan, and apa yang kau expect tu. Tak, kalau dua member ni tak boleh nak supply, tak tahu nak cakap apa lah. De Bruyne pun back to his best bagi aku. Bruno Silva tak efektif sikit game ni. Maybe juga Bruno Silva ni, korang pasal tak macam team MC ni kan banyak sangat player yang function kan. So macam korang ada satu game tu Foden function gila, macam De Bruyne, Bruno Silva tenggelam sikit. Bruno Silva function gila, Foden tenggelam sikit. Ada some macam tu lah. Tapi lah at the end of the day, selalu kalau play-play team yang banyak sangat play function memang macam tu kan. Takkan semua orang function at the same time. Jarang lah kalau tak game-game yang semua function at the same time tu yang menang 7-8-9-0 tu. Tapi selalunya memang macam ni lah. Foden one of the best display this season yang aku tengok pada dia. Mamat ni dia ada vibe futsal lah, kat bola melekat kaki. Itu je lah aku boleh simplify kan si Foden ni. Dia macam Musiala punya style sikit lah kan. So itu aku rasa macam positif lah. Sebab at the end of the day, pada dulu lagi orang hype kan dia one of the best yang English yang player. Tapi like tak, dia bukan tak deliver lah. Dia macam tak sukar untuk kita nampak dia diberi kepercayaan oleh Pep. So bila dia diberi kepercayaan oleh Pep macam kat sini, kena deliver lah. Sebab kalau game-game yang akan datang diorang tak ada, katakan contoh season depan lah Silva dah caw, katakan siapa yang nak take up the mantle jadi the main guy? Foden. Sebab Foden pada dulu kita harap dia jadi the main guy. Aku sendiri nak tengok dia release dia punya potential. Tapi tak release je. Macam mana member nak jadi starting 11 kat England kalau dia tak dapat jadi starting 11 kat team tu lah. So bila kita nampak macam ni, aku rasa aku nak tengok lagi lah Foden serious. Sebab member ni pada 2-3 season lepas lagi mamak punya hype dah tinggi kan tak, yang dia dribble banyak-banyak player game lawan Liverpool tu rembat goal tu. Dari situ kita dah nampak mamaknya tu dia 20 tak silap aku. Tapi dah berapa season lah member baru struggle untuk dapat kepercayaan. Tapi tak nafikan lah bagi aku season ni memang banyak game dia start dah pun kebelakangan ni kan. Sebab banyak injury, lepas tu Alvarez sebab main striker, so ada banyak kelopongan dari segi position kat attack tu. So Alvarez bagi aku okey lah, dia patutnya clinical sikit. Tapi nampak macam mana member agak terkejut aku, aku rasa main dengan Haaland balik. Haaland pula tak clinical lah. Aku rasa Haaland tak akan score dah 50 gol kot for the next 2-3 seasons lah. At least season ni. Satu sebab dah terlambat banyak injury. Tapi at the same time, kehilangan Mahrez, kehilangan gunungan ni aku rasa main effect dia tu. Sebab macam kita ni macam dulu lah, aku tak tahu, aku as a fan neutral lah, bukan fan MC. Aku tengok aku rasa macam takut lah Haaland akan score. Tapi sekarang bila Haaland nampak macam dia, macam ketakutan tu dah kurang. Aku tak tahu kenapa. And bagi aku tu negatif lah. Tapi disebabkan dia bawa balik injury kan, kau bangga dia masa jap, kau bangga dia masa jap kena game Champions League, dia naik kepala dia, make me call 5 biji skor.